gua mandang. GoPro bos. Jatuh tu ada dalam tu. Hilang lah. Saya cakap awak dulu. Saya dah ada. Saya dia mengadil pada. Saya berhati. Tengok piapu ya. Oh dia tu. Ada gas pi up pula. Baik. Ambil, ambil ni, kau puas hati, kau pergi sana nanti sign. Panel sana. Tuan, kau belajar politeknik kau. Tuan, kena pandai berbahasa tu, faham tak? Tuan. Kalau cik ke, korporal ke, sajan ke. Bagi sana dah bagi kat poli, dah bagi kat sini, dah bagi kat sini, dah bagi kat sana, bagi kat sana. Sedang diri. Apa dah? Bila mula dia ramai dah bagi pengenian, tapi yang salah tu slow-slow lah masuk duduk rumah. Dia pulang eh. Lepas tu keputusan adalah rasmi, tuan boleh tengok, tidak ada masalah. Pergilah tengok, tapi jangan usik, jangan conteng. Itu keputusan telah pun rasmi. Ha? Ada apa? Tak ada? Ada bantahan? Ada tak puas hati? Makan okey? Apa lagi? Senjata cukup yang bawa?